MIC dinasihatkan agar akur dengan arahan pendaftar pertubuhan ROS agar parti itu mengadakan pemilihan semula dengan segera. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Nazri Aziz mengingatkan MIC untuk mematuhi arahan agensi yang ditubuhkan sendiri oleh kerajaan untuk menjaga pertubuhan. Jelas Nazri beliau yakin sekiranya arahan ROS itu dipatuhi, parti berkenaan akan kembali pulih. Pada masa sama, selaku anggota komponen Barisan Nasional BN, kepimpinan dan ahli MIC perlu meletakkan kepentingan parti di atas kepentingan peribadi. MIC merupakan komponen parti yang cukup penting kepada kita. Kerana kalau mereka gagal dan tidak disokong oleh rakyat, dianya akan juga menjejas Barisan Nasional. Sebab di bawah kita punya persefahaman, kerusi-kerusi tertentu kita berikan kepada MIC untuk bertanding. Bukan sahaja di peringkat parlimen, tapi juga di peringkat negeri. Dan kalau parti ini tidak bersatu dan tidak kuat, sudah tentu rakyat akan tolak mereka dan sudah tentu dia akan menjejas Barisan Nasional. Beliau temis selepas melancarkan sambutan perayaan Hari Ponggal peringkat Parlimen Padang Rengas di Ladang Gapis Kuala Kangsar. Perdana Menteri yang juga pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Najib Tun Razak dijadual mengadakan pertemuan dengan Presiden MIC Datuk Seri G. Palanivel dan timbalannya Datuk Seri S. Subramaniam minggu hadapan bagi menyelesaikan kemelut dalaman parti itu.